أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته salam sejahtera, terima kasih Datuk-Seri Pengurusi. Saya merujuk kepada butiran 08-00-00 Dewan Bahasa dan Pustaka. Beberapa tahun yang lalu, Dewan Bahasa dan Pustaka ini telah pun mensasarkan penggunaan bahasa Melayu dalam sesi pengajaran khusus undang-undang di institusi pengajian tinggi di seluruh negara dengan sasaran untuk mencapai 70%. Sasaran ini saya difahamkan adalah sebahagian daripada matlamat untuk memperkasakan sistem perundangan negara melalui bahasa kebangsaan. Jadi saya mohon daripada pihak kementerian untuk menjelaskan sejauh mana pencapaian sasaran ini sehingga saat ini, yang mana saya kira sepatutnya sasaran telah pun berada pada paras 40-50%. Kemudian yang keduanya ialah pelan tindakan yang dirangka dan dilaksana ke arah mencapai sasaran itu, khususnya yang telah dibuat di peringkat sistem pengajaran dan juga pempelajaran. Datuk Seri Pengerusi, pada tahun 2013, Dewan Bahasa Pustaka juga turut terlibat sama dalam penerbitan buku garis panduan penggunaan bahasa Melayu dalam media masa oleh Kementerian Penerangan, Komunikasi dan juga Kebudayaan. Itu nama yang dipakai pada waktu itu, yang mana bertujuan untuk memastikan semua media penyiaran dan juga media cetak melaksanakan penggunaan bahasa Melayu seragam dalam siaran radio, televisyen dan juga akhbar dan juga majalah. Tetapi kalau kita lihat pada hasilnya yang berlaku pada hari ini, pelaksanaannya masih berada pada tahap yang sangat tidak memuaskan, di mana kecelaruan penggunaan bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia masih lagi berleluasa sama ada dalam media kerajaan ataupun media swasta. Sama ada kesalahan itu pada penggunaan bahasa ataupun pada tulisan dan juga sebutannya. Jadi ini masih lagi terlalu ketara. Jadi sebagai pihak yang bertanggungjawab membina, mengembangkan dan juga memasyarakatkan serta membudayakan bahasa Melayu, saya ingin penjelasan sejauh manakah sebenarnya bidang kuasa dan juga peranan Dewan Bahasa dan Pustaka ke atas pihak-pihak yang berkenaan ini. Datuk Seri Pengerusi, seperkara lagi ialah pada awal tahun ini, negara kita telah pun dikejutkan dengan satu isu novel Pantai Kasih yang telah dijadikan sebagai komponen sastra tingkatan 4, yang mana dilaporkan bahawa novel ini mempunyai unsur lucah yang telah menonjolkan hubungan negatif antara seorang doktor dengan jururawat dalam novel tersebut, sehingga ianya mencetuskan kemarahan para ibu bapa dan juga orang ramai termasuk pelbagai pihak yang mengamati dan juga mengikuti perkembangan sastra dalam negara kita. Jadi walaupun pihak penerbit buku juga bertanggungjawab terhadap kualiti penulisan yang akan diterbitkan supaya dia dapat membina pemikiran pembaca daripada hanya memikirkan soal keuntungan penerbitan buku semata-mata, tetapi saya lihat juga ialah panel pemilih yang juga turut bertanggungjawab bagi komponen sastra ini sepatutnya peka dengan masalah ini sebelum ianya menjadi sebahagian daripada kandungan dalam kurikulum sekolah menengah di negara kita. Jika tidak, memang ini akan menjejaskan imej dan juga kredibiliti Dewan Bahasa dan Pustaka sebagai sebuah organisasi yang telah pun diberikan peranan untuk memperkasakan sastra kebangsaan melalui pembinaan dan juga peluasan khalayak sastra serta penghasilan produk sastra yang berkualiti tinggi dalam negara kita. Itu saya pengurusi. Yang kedua, saya merujuk kepada butiran 06-00-00 Dasar Penilaian dan Pengurusan Prestasi. Dalam perkara ini saya ingin mengulas mengenai dengan keputusan UPSR baru-baru ini yang telah pun menunjukkan satu pencapaian yang sangat berbeza daripada tahun-tahun yang lalu, yang mana jumlah mereka yang mendapat kesemua A berkurangan sebanyak
87%. Di mana daripada 38,344 kepada hanya 4,896 orang sahaja pada tahun ini. Kita semua memahami bahawa pelajar UPSR ini telah menggunakan satu sistem baru, iaitu kemahiran berfikir aras tinggi KEBAT ini yang telah pun mula diterapkan sejak daripada tahun 2011 untuk pelajar darjah 1 tahun 2011. Manakala dalam Malaysian Education Blueprint dengan izin 2013-2025 meletakkan sistem KEBAT ini akan diterapkan 40% dalam soalan-soalan UPSR. Dan ini juga bererti orientasi peperiksaan berubah daripada asas membaca, mengira dan menulis kepada suatu tahap yang lebih tinggi, iaitu berfikir, menyelesaikan masalah dan menganalisis situasi. Namun, apa yang mengecewakan saya ialah apabila kementerian telah memberi satu ulasan yang sangat simplistik terhadap keputusan yang begitu rendah pada keputusan UPSR baru-baru ini, yang mana alasan dan ulasan diberikan oleh pihak kementerian bahawa keputusan itu adalah memuaskan. Apatah lagi, ini adalah merupakan batch yang pertama yang mengaplikasikan sistem KEBAT ini. Jadi saya fikir patutnya tidak semudah itu bagi kementerian untuk memberi respon terhadap penurunan yang begitu ketara sebagai suatu pencapaian yang memuaskan. Hujah saya, Datuk Seri Pengerusi, pelaksanaan KEBAT ini dia sebenarnya telah bermula sejak daripada tahun 2011, bermula dengan darjah 1. Maknanya dalam tempoh 6 tahun. Dalam tempoh 6 tahun mereka telah menggunakan sistem KEBAT ini dalam proses pembelajaran dan juga pengajaran mereka di sekolah. Maknanya sepatutnya dalam tempoh itu, dalam tempoh 6 tahun itu, mereka selayaknya telah memahami dan telah sebati dengan sistem KEBAT ini. Tetapi dengan keputusan UPSR baru-baru ini yang diumumkan baru ini, ternyata rendah dan keupayaan di kalangan mereka untuk mendapat straight A itu sangat rendah. Jadi saya ingin mendapat penjelasan, apakah sebenarnya yang berlaku? Apakah memang murid itu yang gagal untuk adaptasi sistem yang telah dikemukakan oleh pihak kementerian, ataupun keupayaan guru dalam mengajar pelajar-pelajar ini terbatas sehingga keputusan yang demikian telah keluar dan memang dia telah menjadi satu tanda aras yang cukup membimbangkan kita, kerana kita melihat bahawa ini telah 6 tahun dilaksanakan. Dan persoalan yang lebih luas lagi ialah apakah polisi kerajaan ini tak dapat diadaptasi dengan baik oleh sistem pendidikan di sekolah-sekolah. Ini persoalan yang sangat besar dan kementerian perlu berikan perhatian, dan ini bukan perkara yang boleh dipandang remeh dan dijawab begitu mudah saja bahawa ianya adalah pencapaian yang memuaskan. Kerana pada saya lah, jika sekiranya kerajaan menyebut bahawa angka ini adalah merupakan suatu pencapaian yang memuaskan, maka ini adalah satu sikap bermudah-mudah tanpa meletakkan apakah sebenarnya hasil kajian daripada kejatuhan keputusan ini. Ataupun kementerian sebenarnya tidak bersedia, tidak ada kajian yang lengkap, kajian terhadap polisi yang telah pun dibuatkan, yang telah dilaksanakan. Apakah pencapaian itu berdasarkan kepada plan yang telah pun ditetapkan. Sebab itu saya ingin tekankan di sini, pada pandangan saya ialah kementerian perlu ada satu badan bertindak untuk melakukan analisis terhadap sebarang polisi-polisi yang besar yang telah pun dikemukakan, terutamanya seperti KEBAT ini. Apakah dia telah menepati polisi yang telah ditetapkan dengan nilaian impak yang telah ditetapkan. Dan saya perlukan jawapan daripada kementerian ini supaya kita dapat menilai secara objektif kelemahan yang terdapat dalam polisi baru ini sepanjang tempoh ianya dilaksanakan, iaitu tempoh 6 tahun sejak daripada tahun 2011 sampailah kepada 2016. Dan ini juga dia akan memberi kesan kepada masa depan pelajar untuk mereka menyambung ke peringkat sekolah menengah. Kalau hanya 4,000 yang dapat 6A, artinya lepas ni sekolah asrama penuh akan kehilangan pelajar
Nampaknya mereka terpaksa menurunkan pula grade kemasukan di peringkat asrama penuh, di peringkat sekolah menengah nanti. Jadi kalau mereka turun kepada 3A, 3B sebagai contoh, atau 4A, 2B sebagai contoh, artinya mereka balik asal. Balik asal seperti tak ada kebak. Mereka terpaksa turunkan grade itu untuk masa depan pelajar sekolah rendah ini. Jadi apa artinya kebak itu? Kalau sekiranya ia gagal untuk menepati apa yang disasarkan oleh pihak kementerian. Oleh kerana masa sangat terbatas, saya kira sekarang itu yang dapat saya kemukakan, dan saya harap jawapan yang tuntas daripada pihak kementerian. Terima kasih.